Hari ni kita unboxing Enginehawk. First kali kita unboxing ni dulu lah. Ni daripada Rock. Dia punya kamera mount. Dia punya kamera mount. Kamera mount, dia punya packaging dia macam ni. Nice lah. Kita tengok dalam dia dulu lah, baru kita buka yang ni. Dia bagi, ingat stiker dia bagi. Guide lah. Ya tu. Ni dia bagi kamera mount. Kamera dia tu, mount dia tu mahal. Siap ada cok dia lagi. Murah. Ini dia letak dekat bahagian bawah helmet. Nanti kita bawa dekat sini lah ni. Kita bawa gambar. Okay, hari ni kita tak pil lah. Okay. Yang ditunggu-tunggu, Enginehawk. Macam mana nak potong. Enginehawk. Lama nampak dia kali. Enginehawk. Enginehawk was born in evolution. Baca lah. Hold fire before you open. Hold fire. The revolution has started. Nanti boleh baca ni. Hold fire dia kata. Ni boleh subscribe. Ni dia punya IG, Facebook, YouTube. Jom kita buka. Dia punya. Tak boleh kata apa. Memang sempoi gila. Ini dia punya bag dah dia bagi. Bag dah memang nice lah. Dengan material dah di belakang dah. Tengok tadi dah.
armor. Kita buka yang dah. Okay, kita terus pada. Okay, yang ni dia punya armor dia. Dia dekat sweater dia tu dia ada bagi. Patutnya ada beli yang satu lagi, yang tebal lagi tapi tak sampai lagi. Okay, dia bagi yang ni dulu. Tapi kita buka mana dulu kan? Kita buka t-shirt dia dulu lah. Dia bagi t-shirt. Ini jaket, hoodie. Ini punya hoodie juga tapi dia tak ada zip. Logo lah. Jaket. Nice gila bhai. Nice gila. Dengan material. Tengok material dah. Enginehawk. Okay. Ini baru jaket. Ni nak buka, ni sama lah. Lebih kurang lah, cuma dia ada zip. Okay. Yang ada nanti-nanti kan. Design itu memang terbaik lah. Dia bagi minyak ni. Macam minyak. Tak nampak dia tak nampak sikit lah ni. Okey lah. Nampak. Saya angkat lah. Enginehawk. Sini ada logo. Dah. Bintang dia. Menarik. Memang sempoi lah. Berbaloi dengan harga. Dia agak berat sikit tapi okey lah kan. Sebab dia berat. Dalam ni dia bagi sini. Sini dia lagi. Tapi sempoi lah. Dia daripada UK. Tengok ni dia tu lah. Made in Indonesia. Seberang ni pun. Dia tak UK. Tapi tak apa. Tapi memang sempoi lah. Kita kemas ni dulu. Dan kita keluar dulu. Okey.
kemas dah. Ni leket dah. Tengok tepi dia ni dia macam kering, tapi kering ni dia macam boleh tarik dah. Zip dia memang menarik lah. Weh, ni siap boleh buat nama lagi ni. Boleh buat nama cantik ni. Nice. Dalam ada poket. Belah sini pun ada. Kita pergi apa ni? Oh. Okey. Nice. Dia punya ni pun nice. Size M. Ni macam buku dia. Okey, kita cuba try pakai dulu. Ya. Okey. Kita try pakai. Nice. Dia ada benda ni lah. Dia macam getah ni boleh keluar getah kalau kita jatuh apa dia tak tarik dulu. Belah sini ada juga. Tapi agak macam besar. Okey lah. Kita tengok kereta dia. Kereta ni dah sebelum. Kereta sebelumnya. Oh, nice. Kita buka agak sebab tengok dia menarik sangat. Dia sama juga, cuma dia menarik. Tengok lah. Bye. Kereta ni tak apa tebal sangat macam tadi lagi tebal. Dan agak macam besar. Nice. Oh, nice. Okay, ni dah nak tunjuk asam dia ni. Tipe ya, senang lah.